bersama saya, Ants, dalam pertandingan Berat Badan Unggul. Para peserta dalam pertandingan ini akan diadili mengikut BMI dan ukur lilit pinggang masing-masing. Untuk makluman anda, bagi mendapat kiraan BMI para peserta, mereka akan dinilai mengikut formula BMI, berat badan dalam kilogram bahagi dengan ketinggian meter kuasa 2. Dan kini, marilah kita berkenalan dengan para peserta kita. Inilah dia, para peserta kita. Hai, saya Rino Bes. Hai, saya Rina Bes. Mesin penimbang khas ini akan menentukan siapakah yang memiliki berat badan terunggul. Baiklah, kita mulakan pertandingan ini dengan kategori lelaki. Persilakan peserta lelaki, Rino Bes. Kita akan mengambil ukur lilit pinggang Rino Bes. Jumlah ukur lilit Rino Bes ialah. Sekarang, kita akan mengambil bacaan BMI. Berat badan Rino Bes adalah 85 kilogram bahagi dengan ketinggian kuasa 2 Rino Bes 1.55 meter. BMI Rino Bes ialah 36. Oh, ini bermakna Rino Bes gagal dalam mendapatkan berat badan unggul. Rino Bes berada dalam kategori obes. Dipersilakan peserta wanita, Rina Bes. Kita akan mengambil ukur lilit pinggang Rina Bes. Jumlah ukur lilit Rina Bes ialah. Sekarang, kita akan mengambil bacaan BMI. Berat badan Rina Bes adalah 60 kilogram bahagi dengan ketinggian kuasa 2 Rina Bes 1.5 meter. BMI Rina Bes ialah 27. Ini bermakna Rina Bes juga gagal dalam mendapatkan berat badan unggul. Rina Bes berada dalam kategori berat badan berlebihan. Jangan bersedih dan kecewa Rino Bes dan Rina Bes di atas kekalahan ini kerana NCD ada caranya. Kami sedia membantu. Dalam pertandingan ini akan diadili mengikut BMI dan ukur lilit pinggang masing-masing. Baiklah, kita mulakan pertandingan ini dengan kategori lelaki. Kita akan mengambil bacaan BMI. Berat badan Rino Bes adalah 50 kilogram bahagi dengan ketinggian kuasa 2 Rino Bes 1.55 meter. BMI Rino Bes ialah 22. Wow, berat badan unggul. Dipersilakan peserta wanita, Rina Bes. Kita akan mengambil bacaan BMI beliau. Berat badan Rina Bes kini adalah 45 kilogram bahagi dengan ketinggian kuasa 2 Rina Bes 1.5 meter.
BMI Rina Best ialah wow, 20. Wow, berat badan unggul. Rino Best berjaya mendapat berat badan unggul BMI kategori lelaki iaitu 22. Dan Rina Best, berat badan unggulnya ialah 20. Mari kita dengarkan apa kata mereka. Terima kasih semua. Terima kasih NCD. NCD ada caranya. Kami sedia membantu. Oh Best. Berat badan berlebihan. Berat badan unggul.